seramai 13,288 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk lapangan terbang KLIA. Daripada jumlah itu, sebanyak 13,236 individu telah diperintah untuk menjalani kuarantin wajib di rumah, manakala 52 orang lagi yang didapati positif COVID telah dibawa ke hospital. Pada 7 Julai 2020, sebanyak 375 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air melalui lapangan terbang antarabangsa KLIA 1, KLIA dan KLIA 2 dari China, Indonesia, Jepun, India dan Qatar. Seramai 374 individu telah diperintah menjalani proses kuarantin wajib di rumah, manakala seorang lagi dibawa ke hospital. Dan saya ingin mengingatkan kepada mereka yang dikuarantin wajib di rumah, perlu mematuhi setiap SOP yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan.